Ya, Di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah berkenan berangkat ke Majlis Rumah Terbuka Hari Raya Aidilfitri Perdana Menteri dan Anggota Jemaah Menteri 2022 di Seri Perdana Putrajaya. Keberangkatan tiba Seri Paduka kira-kira 11.30 pagi disambut Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob dan Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Muhammad Zuki Ali. Al-Sultan Abdullah kemudiannya diiringi ke bilik santapan khas untuk bersantap juadah tradisi ala desa. Usai bersantap, Sri Paduka berkenan berangkat ke kemah utama di Laman Sari untuk beramah mesra dengan rakyat. Majlis dengan tema Raya Keluarga Malaysia, Syawal Dirai Nikmat Disyukuri merupakan rumah terbuka pertama dihoskan Datuk Seri Ismail Sabri selepas dilantik sebagai Perdana Menteri pada 20 Ogos 2021.